Okey, Assalamualaikum. So kita tengok penggunaan mesin ni. Komponen dia kalau kita tengok di sini, ni switch utama dia. Okey, switch utama dia. Utama on, kita off yang putih ni lah. Okey. Kemudian ni dia punya cover mata lah. So nak adjust mata ketam ni kita tengok bawah ni. Ini kita boleh adjust dia. Boleh dia tinggi rendah lah. Kalau kita nak dalam sikit, makan dalam sikit, so kita adjust sikit je. Ini kita setting nak bagi dia kita flex dulu adjust. Ini kita makan. Kita nak condong 45 pun boleh. Ini kita nak so ini ada ini kita nak cover dia, nak cover mata sebab ni tak boleh. So nak guna mesin ni dia ada ni antara keselamatan lah. Ok, so kita gunakan ni dia punya cover mesin. Sisa-sisa mana yang kita on lah. Tutup dulu sini.